Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya nak buat ulasan perlawanan antara JDT versus BG Pathum, yang mana JDT menang 4-1 pada perlawanan ni. Dan untuk perlawanan ni, BG Pathum bermain dengan 10 orang apabila pemain mereka dikenakan kad merah, yang mana dikenakan second yellow lah. Dan untuk pasukan JDT, sebenarnya pada perlawanan semalam waktu first half, walaupun dalam ball position mereka berjaya untuk control the game, tetapi JDT mempunyai masalah dalam untuk memecah pertahanan yang dibuat oleh pasukan BG Pathum, yang mana mereka bermain dengan mid block dan juga mereka bermain dengan sangat bagus untuk memerangkap pergerakan daripada wing back ataupun winger pasukan JDT dengan offside trap yang dilakukan, sebab JDT banyak menggunakan Nacho atau Jody Ahmad untuk breaking the lines lah. Tapi bila Jody Ahmad banyak buat passing ke hadapan, boleh dikatakan dari segi timing dan juga space yang ada, boleh dikatakan ada idea, tetapi the idea tak boleh nak execute dengan sangat baik disebabkan defense department pasukan BG Pathum yang bagus dan juga berdisiplin dalam memastikan yang pergerakan winger pasukan JDT yang ingin menerima bola daripada pemain-pemain pasukan JDT dari bahagian bawah tidak terlalu efektif. Dan untuk 45 minit yang pertama, JDT memang agak struggle dan juga boleh dikatakan lambat untuk settle down, dan mereka juga kehilangan kreativiti di bahagian tengah. Tetapi masuk second half, a few chances ataupun a few change, beberapa pertukaran yang dilakukan oleh Esteban Solari telah membolehkan pasukan JDT untuk lebih efektif dalam fasa menyerang dan lebih fluid di kawasan tengah dan juga even di kawasan wide area lah. So benda tu yang membantu JDT dalam melakukan comeback, selain daripada faktor BG Pathum bermain dengan 10 orang. Jadi tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan JDT. Apakah perkara yang saya suka untuk pasukan JDT pada perlawanan ini? Perkara yang saya suka adalah di bahagian tengah. Sebenarnya JDT bermain dalam, boleh dikatakan, overload in the central, dan juga mereka letakkan beberapa pemain di bahagian tengah dan juga untuk cover up kawasan half space. Jadi di kawasan tengah, sebenarnya JDT bermain dalam sistem double pivot, iaitu mereka bergandingan antara Nacho Issa dan juga Afiq Fazail yang untuk kontrol di kawasan tengah. Cumanya untuk perlawanan ini, Nacho Issa dah kembali selepas dia pulih daripada kecederaan untuk masuk dalam kesebelasan utama dan bermain di peringkat Asia lah. Dan apa yang kita boleh katakan tentang Nacho Issa, dia adalah one of the best player di dalam padang. Kalau kita lihat semalam, di mana ada bola, di situ ada dia, dan dia juga memainkan peranan yang bagus untuk dictate the tempo dan juga untuk push Jordi Ahmad bagi naik lebih tinggi dalam fasa menyerang. Dan kalau kita lihat, Nacho Issa memang dia takkan lebih daripada kawasan tengah ataupun half line lah, garisan tengah tersebut, yang mana dia banyak drop lebih deeper between the centre back antara Jordi Ahmad dan juga Matt Davis, ataupun di antara Jordi Ahmad ataupun Feroz Baharudin. Sebab apa? Sebab dia nak memberi ruang kepada Feroz ataupun Jordi Ahmad ataupun Matt Davis untuk naik lebih tinggi dan ofensif dalam fasa menyerang. Cumanya penggunaan daripada Matt Davis dan juga Jordi Ahmad adalah berbeza lah, yang mana Jordi Ahmad lebih kepada untuk dia naik sampai ke kawasan tengah dan melakukan hantaran-hantaran jauh. Dan apabila untuk Matt Davis pula, adalah untuk dia naik lebih tinggi bagi memberi supporting play kepada Arif Aiman lah di kawasan kanan ataupun di kawasan drift to half space. Jadi benda tu yang membolehkan pemain pertahanan JDT untuk naik lebih tinggi, sebab ada Nacho Issa yang dah cover up dan bermain dengan lebih deeper dia punya role. Dan dalam masa yang sama, even bermain dalam sistem double pivot, cumanya Afiq Fazail dia lebih kepada untuk connect between the defense department kepada attacking department, yang mana kalau kita lihat, JDT letak dua player di bahagian tengah untuk bertindak lebih ofensif, terutamanya di kawasan half space kanan dan juga half space kiri, iaitu kita tengok Yuan Muniz more to left dan juga Heberti more to right. Jadi Afiq diletakkan di more to the central untuk connect between Nacho dan juga untuk sambung kepada Heberti dan juga Muniz. Dan untuk game ni, Afiq dan juga Nacho sebenarnya banyak membuat something yang bagus daripada segi in and out position, daripada segi pressing, counter press, daripada ball progression, build up dan sebagainya. Kedua-dua player ni dah buat dengan sangat baik lah untuk memastikan JDT boleh dictate tempo dan boleh bertahan dan juga menyerang dengan bagus.
bagus. Cumanya kekurangan pasukan JDT di bahagian tengah untuk game ni adalah influence ataupun peranan yang dilakukan oleh Yuan Muniz dan juga Heberti, yang mana boleh saya katakan kedua-dua player ni tak mampu untuk menjalankan tugas dengan sangat baik dalam melakukan link up dan juga combination play di kawasan tengah, yang menyebabkan boleh dikatakan kawasan tengah pasukan JDT agak isolated dan JDT terpaksa untuk control the game dan juga attack opponent di kawasan wide area sahajalah. Jadi Heberti dan juga Yuan Muniz, mereka tak boleh nak link up dan tak boleh nak connect very well untuk attacking department, menyebabkan Bateson terpaksa drop lebih deeper untuk collect the ball dan juga membantu ball progression. So itu yang menyebabkan barisan tengah pasukan JDT tidak terlalu efektif dalam fasa menyerang. Tetapi Afiq dan juga Nacho, mereka berjaya untuk bermain dengan sangat baik. Cumanya bila mereka melakukan ball progression, Yuan Muniz dan juga Heberti tak memberi support yang banyak dan tak boleh untuk cipta link up dan juga combination play untuk membantu dalam menggerakkan bola di kawasan final third. Jadi Bateson terpaksa drop lebih deeper. Disebabkan itu juga, kalau kita lihat, JDT banyak menyerang dengan penggunaan daripada bahagian kanan dan juga bahagian kiri. Cumanya untuk game ni, kalau kita lihat kepada game plan apa yang dilakukan oleh JDT, mereka memang obviously game ni mereka put the tactical back three daripada awal, iaitu mereka letak Feroz, Matt Davis dan juga Jordi Ahmad. Jordi Ahmad sebagai center back, Feroz sebagai left center back dan juga Matt Davis sebagai right center back, dan Arif Aiman berserta dengan Oscar Aribas sebagai left wing back dan juga right wing back. Dan dalam fasa bertahan ataupun dalam fasa ketika JDT out of position, tidak memegang bola, di bahagian kanan Matt Davis tiada masalah. Even untuk game ni memang kalau kita lihat, pasukan BG Batum banyak memberi serangan di kawasan kiri, di kawasan kanan pasukan JDT, iaitu dengan penggunaan daripada Stewart. Tetapi daripada segi untuk cover up dan juga untuk defensif, memang Arif Aiman dan juga Matt Davis berjaya untuk kontrol bahagian kanan JDT dengan sangat baik. Sebab Arif Aiman rajin untuk lakukan track back, rajin untuk turun dan juga bantu Matt Davis dalam melakukan defensive duty. Cumanya di bahagian kiri, kalau kita lihat Oscar Aribas waktu awal-awal, dia adalah player yang sangat ofensif, yang menyebabkan bahagian kiri pasukan JDT agak terekspos, terdedah kepada gerakan serangan yang lebih mudah untuk pasukan JDT diserang. Jadi boleh dikatakan defense structure dalam pembentukan back 3 pasukan JDT ni agak loophole di bahagian kiri, sebab bahagian kiri untuk wing back mereka digunapakai untuk provide the space dan juga hold the touchline ni bahagian kiri. Jadi benda tu menyebabkan JDT senang kena expose, dan juga daripada segi defensive duty, Oscar Aribas kurang dalam membantu melakukan track back. Jadi benda tu mereka lebih kepada kebergantungan untuk Feroz Baharudin cover up kawasan tersebut. Jadi Feroz Baharudin dia terpaksa cover up dua space, satu space wide area, satu more tu the half space dekat dengan berhampiran kotak penalti. So dia terpaksa cover dua area untuk dia bertahan apabila Oscar lambat turun. Tetapi disebabkan Oscar injured selepas itu, kemasukan Ahyar Rashid. Jadi kemasukan Ahyar Rashid, lagilah kita nampak benda tu agak terexpose, sebab Ahyar pun dia more to typical offensive player dan more to winger. Jadi disebabkan Ahyar masuk, kita boleh nampak agak loophole juga, dan JDT pun ditewaskan ataupun dibolosi dengan jaringan adalah dengan konsep yang sama, berpunca daripada bahagian kiri juga dan juga daripada segi crossing. Macam itulah lawangan Kawasaki Frontale pun, JDT tewas disebabkan sudut sebelah itu apabila mereka terlalu banyak space dan juga terlalu banyak terdedah akibat daripada tak ada provided yang bagus untuk bantu Feroz dalam defensive duty, yang menyebabkan defense structure terus hilang dekat situ. Tetapi apabila kemasukan Ahyar Rashid, dia efektif sebab in term of defensive duty memang dia kurang, tetapi daripada segi keberkesanan dia untuk menyerang. Jadi bila masuk Ahyar Rashid, dia adalah more efektif dalam fasa menyerang berbanding Oscar Aribas. Jadi kita boleh nampak perbezaan antara Oscar Aribas dan juga Ahyar Rashid. Influence mereka dalam game dalam fasa menyerang membolehkan Ahyar Rashid untuk bergerak lebih bebas dan juga membawa bola lebih bagus lah di bahagian kanan, di bahagian kiri. Jadi benda tu yang memberikan orang kata apa, keberhasilan untuk kemasukan Ahyar Rashid. Even dia kurang daripada segi defensif, tapi dari segi ofensif, daripada segi attacking, dia memang bagus. Attacking wise dia memang superb. Jadi kita boleh nampak banyak gerakan yang dilakukan oleh Ahyar memberi impak yang positif di bahagian kiri. Dia boleh connect, dia boleh drift in, dia boleh bantu Bateson dan sebagainya, boleh bentuk kan, buat larian dan sebagainya. So benda tu yang membantu kepada
JDT punya attacking wise di bahagian kiri untuk lebih efektif. Dan disebabkan itu juga JDT more to attack waktu first half di bahagian kiri dan juga di second half di bahagian kiri. Dan benda tu bagus lah, cumanya ada kekurangan. Dan yang seterusnya, apa yang kita boleh berbicara tentang JDT pada peluangan ni selain daripada perkara-perkara tersebut adalah perkara yang kita boleh katakan untuk game ni, macam saya cakap tadi, peranan Nat Chuin Saw yang more to drop deeper between the centre back kan, yang memberikan kelebihan kepada Matt Davis untuk naik lebih tinggi. Jadi untuk game ni, selalunya kita tengok JDT mostly attack bahagian kanan dengan penggunaan daripada Arif Aiman, ataupun di bahagian kiri kita tengok daripada Kobing Ong. Tetapi untuk game ni kita nampak the influence bila kau membebaskan Matt Davis. Jadi influence yang sangat-sangat menarik apabila membebaskan Matt Davis untuk naik lebih tinggi, untuk cover up half space, even untuk cover up wide area. Apa yang kita boleh katakan, Matt Davis adalah seorang player yang mempunyai attacking minded yang sangat bagus. Dia memang sangat bagus. Tengok daripada segi dia pressing rate, dia berjaya untuk pressing-pressing, ampah bola, create peluang kepada backson. Nasib baik backson tak score yang tu, yang dia backson melambung tu. And tetapi overall Matt Davis berjaya buat something yang bagus in term of attacking wise. Dia berjaya untuk membebaskan diri dia yang sebenar, buat overlap, underlap, buat apa, attack to the half space, cover up bahagian wide area. So benda tu sangat-sangat menarik lah untuk saya. Dan dia banyak memberi bantuan kepada Arif Aiman untuk game ni, untuk Arif Aiman bergerak lebih bebas, terutamanya di second half. Tetapi bila berbicara tentang Arif Aiman, he is a wonder kid lah. Untuk game semalam memang saya kata kanan dia boleh main, waktu first half nampak macam tak hidup, tapi masuk second half dia mula untuk put the gear. Dia berubah gear, masuk gear 5, memang nampak di bahagian kanan dia hidup dengan Matt Davis. Tiba-tiba dia ubah pula pergi main bahagian kiri. Lepas tu main bahagian kiri, dia pun hidup lagi, hidup. Dan yang paling best, gol dia, macam mana dia buat solo run daripada bahagian tengah, hasil daripada clearing daripada Feroz. Dia control the ball and move forward and tenang, compose, shooting goal. So Arif Aiman memang gila, memang salah satu talent yang kita kata akan menjadi legenda untuk Malaysia sekiranya dia punya career panjang dan juga konsisten. Memang he is the best player yang Malaysia ada. Jadi overall untuk JDT semalam, mereka sebenarnya bermain agak bagus di second half selepas kehilangan 10 orang untuk Biji Patum. Tetapi mostly mereka kena perbaiki sikit lah daripada segi kreativiti. Mereka merasai kehilangan Leandro, bahagian tengah agak isolated, kosong, backson terpaksa drop deeper, bahagian kiri mudah terdedah kepada counter attack dan juga serangan untuk pasukan lawan crossing. Dan daripada segi fizikal dan juga area duel pun susah. Dan untuk mereka breaking the lines dengan hantaran-hantaran jauh, mungkin mereka boleh ubah je lah. Sebab waktu sebelum game, Biji Patum ada kata yang mereka akan sekat Arif Aiman. Waktu first half mereka berjaya, and so memang bila sekat Arif Aiman, mereka tak ada idea untuk menyerang. Tetapi masuk second half, mereka mula untuk create another diversity dan juga orang kata apa, more attacking wise yang lebih bagus. Maka mereka boleh serang dengan sangat baik lah. And jadi kemasukan player-player di second half pun bagus. Dia bawa masuk Hendrick, yang mana bawa masuk Hendrick, Dos Santos pun memberi performance yang bagus. And berjaya untuk drift in dalam kotak penalti, melakukan percubaan. Kalau saya mungkin better letak Hendrick dan dari Yuan Munisut, sebab Hendrick dia influence dia lebih bagus dan lebih kreatif, dan dia boleh bantu untuk combine dengan lebih baik di bahagian tengah lah. Jadi itu je lah ulasan saya. Assalamualaikum.